Assalamualaikum guys. Guys, nak tunjuk sedikit modification daripada saya. Modification TP-Link MIFI M7350. Okey, sekarang ni saya ada on. Cara saya onkan dia, saya pakai dua kabel positif dengan negatif, lepas tu connect kat bateri punya port, dan saya connect ke direct ke ni, ke USB charger. Lepas tu kita boleh hidupkan dia. Sekarang saya nak tunjuk saya lock modem ni kepada 4G dan laptop saya ni connect kepada modem ni. Okey, ni TP-Link ni eh. Okey, apa yang saya nak buat kat sini, saya nak tunjuk dulu saya lock 4G apa semua tu dekat bosku-bosku semualah. Okey, ni MIFI M7350 ni, lepas tu saya ada lock ke 4G. Okay, 4G only. Okay, sekarang ni kita tengok speed test saya nak buat. Boleh jalan ke tak 4G? Kalau kita tengok status dekat sini, 4G tak ada bar. 4G tak ada bar. Memang agak berat ah. Kira boleh declare tak boleh jalan lah. Tak boleh jalan. Okey, apa yang saya nak tunjuk kat sini, saya ada modification kabel ni boleh sambung untuk buat external antenna untuk modem ni. Okey, sekarang ni boleh connect. Okey, saya try speed test dulu. Saya pakai ni Exabyte Cloud Sendirian Berhad punya server. Nanti pun saya akan pakai server yang sama eh. Korang boleh tengok eh. Okay, 4G yang kita dapat tak ada bar, 5 Mbps, 6 Mbps. Internal antenna, belum sambung lagi external antenna. Internal antenna, ni ni external antenna, belum sambung lagi. Okay, bosku boleh tengok, tak ada apa kat sini eh. Tak ada apa. Okay, kita dapat 6 Mbps upload pula. Upload kosong. Okay, sekarang ni saya kena letak handphone sekejap, sebab nak pasang kabel ni agak rumit, nak kena pegang dua tangan. Sekejap eh. Okey, sekarang saya dah sambung kabel ni. Bosku boleh tengok macam ni saja kat kabel ni. Modem on, naik berapa bar? 4 bar eh. Okay, kabel sudah sambung, port antena sudah sambung. Okay, tengok eh perbezaan speed selepas server yang sama, tak berubah. Modem masih lock kepada 4G only. Okey. Kat sini kita boleh nampak. Ramai yang tak tahu, sebenarnya ada port port modem port external antena rahsia. Ramai yang tak tahu. Sebenarnya kita boleh connect, cuma nak kena pandailah, nak kena modify cantik-cantik, nak kena pasang kan. Itu yang susah tu. Dapat 30 je. Saya rasa ni terbalik port kot. Nanti saya nak try tukar port eh. Yang kiri pergi kanan, yang kanan pergi kiri. Korang boleh tengok eh. Okey, sekejap eh, saya tukar port.
Okey, kau boleh nampak perbezaan. Jadi full bar. Tadi 4 bar kan? Jadi full bar. Bila tukar port. Okey, tengok yang ni pula. Oh, tak ada beza sangat. Lebih kurang dia dengan yang tadi. Tapi dah jauh lebih baik daripada internal guys. Okay, itu saja video untuk malam ni guys. Akan datang mungkin saya akan modify modem ni cantik-cantik, tebuk lubang apa semua untuk letak external port. Dan saya akan modify cantik-cantik juga untuk buat battery dummy. Kira tak payah pakai battery, boleh buat jadi macam home router juga seperti B618, B310, macam E5577 yang boleh bypass battery, yang saya akan buat macam tu. Alright guys. Okay, thank you guys.